Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak menumis sayur bayam bersama dengan carrot. Yes, memang yang ni pun sedap untuk makan bersama dengan nasi putih. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey, untuk menumis kita perlukan bawang putih. Yang ni Lina ambil 2 ulas bawang putih, and then sedikit bawang merah. Okey, carrot separuh. Okey, potong panjang-panjang macam ni. Dan Lina nak masukkan 1 biji cili padi. Okey, dibelah 2 ya. And then yang ni sayur bayam. Okey, dan kita nak masukkan sedikit garam, sos tiram dan minyak untuk menumis. Senang tau dish ni. So bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Dan masukkan bawang putih. Masukkan bawang merah. Bawang merah yang kecil. Selalu Lina tumis bayam ni dengan masuk santan tau. So kali ni kita nak masak something different. Masukkan cili padi dan masukkan carrot. Kita masukkan sos tiram. Masukkan sedikit garam. Garam tu ikut kita rasa masing-masing ya. And just masukkan sedikit air. Rasa you nak masukkan ikan bilis ke pun boleh. Dan kering. Okey, sekarang kita masukkan sayur bayam ya. Sekarang kita tunggu sampai sayur tu masak ya. Jangan masukkan air.
kawan-kawan, itu dia. Begitu je lah kita masakkan sayur bayam. So, tengok sayur tu pun dah lembut. Bila jadi macam ni, kita boleh tutupkan api. Dan dah ready untuk dihidang. Memang senang kan? Okay, so colourful kita punya vegetable hari ini. Lina harap kawan-kawan akan cuba cara seperti ini kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.